Masa saya kecil-kecil, waktu sekolah dulu, kita orang selalu nyanyi lagu Wawasan 2020. Satu pandangan jauh. Betul Yeah, of course, very well. Dia macam tu. Kau ingat Nabila Razali yang boleh buat macam tu? Okey. Imam terawih, bro. Ni, imam terawih, bini kat belakang. Adakah saya selesai untuk menjadi seorang motivator? Terutama sekali saya nak beritahu dekat anak saya nanti, okey, you lahir time PKP, you lahir mami sorang-sorang, you lahir waktu tu semua orang tak boleh keluar. Contohnya kita orang beli kolam kecil kan untuk anak-anak mandi ke. Itu salah satu kata kenangan. Anak aku lah. Oh, anak je anak-anak. Bila kahwin. Sebenarnya jodoh itu di tangan Tuhan. Gitu kan. Dan ternyata 2020 memang jodoh belum sampai lagi lah. Jadi kita tunggu 2021. Gitu. Alhamdulillah terbinanya rumah tu. Dapatlah ada bumbung, ada tempat bilik air, semua alhamdulillah. Lagi satu rumah. Nak cerita ke rumah ada berapa? Tak tahu kenapa, aku masa kecil-kecil dulu, aku bayangkan 2020 ni semua digital. Semua digital. Contohnya, kalau kita nak order makan pun aku bayangkan kita tengok di satu tempat ada keluar macam hologram. Pilih guna mata je. Tap. So bayangkan waktu tu dah kahwin ke, waktu tu dah ada anak ke. Tahun 2020, ketika itu Cik Pia rasakan semua benda dia akan canggih. Macam kau akan nampak kereta bukan dekat atas jalan raya dah. Semua kereta kat atas. Kita imajinasikan sebagai tahun yang lain dari yang lain. Oh, masa kita ingat 2020 tu, saya fikir 2020 duit SB saya pun dah banyak masa tu. Sebab saya ada beli amanah saham 2020. Rupanya makin sikit yang dalam tu. Saya dah bayangkan masa tu keluar SB 2020. Yang pertama saya akan bayangkan adalah adakah umur saya akan betul-betul mencapai 31 tahun untuk tahun 2020. Masa tu duk kira lah, lagi berapa tahun. Wawasan 20. Betul tak? Wawasan 2020. Masa tu terfikir sampai ke kita kat tahun 2020. Tapi alhamdulillah rezeki saya dapat ada dekat tahun 2020. Yang manis 2020 ni ialah masa bersama keluarga. Kenangan manis untuk 2020 tentunya bila diberikan kesempatan untuk jadi mak, jadi mami. Dijelin dinobatkan buat kali ketiga sebagai penyampai radio popular di Malaysia. 2020 ni ialah kita dah meningkat, anak pun dah besar. Tak sangka pula penampilan saya berubah. 2020, kenangan manis. Sebenarnya saya ni seorang yang sangat short memory tau. Tahun 2020 adalah tahun saya bersama dengan Suria. Jadi saya ingat lagi walaupun ada COVID-19 waktu tu, tapi masa tu masih lagi di peringkat awal. Kita masih lagi buat jelajah Suria. Jadi kita sempat jumpa pendengar-pendengar Suria yang diorang memang nantikan sebenarnya jelajah Suria setiap tahun. Hasil 2020, saya pregnant. Sebab secara jujurnya saya tak pernah berjemaah dengan isteri kat rumah ya. Sebabkan PKP tu tadi kan kita tak boleh keluar rumah langsung. Jadi macam-macam jugalah yang kita dapat explore bersama-sama dekat rumah. Daripada kecil lagi sebenarnya bukan disebabkan usia dan sebagainya. Daripada kecil lagi saya dah set dalam diri saya dan otak saya tidak akan ingat kenangan semalam. So, tahun 2020 ni kita banyak masa di rumah, stay at home. Aku guna masa sepenuhnya untuk bersama dengan anak-anak, family, isteri kan. Kan baru dapat bini, boleh spend time lah. Suria FM juga mencatatkan peningkatan jumlah pendengar kan. Menerusi kaji selidik yang dijalankan. Suami, dia tak ada dating. Kalau dia dating, aku tak jadi macam inilah. Sebab dia banyak menghabiskan masa di rumah bersama dengan aku lah. Jadi macam gini. Kalau sebelum ni title mami, title mama tu kita berangan je macam bila nak dapat anak sendiri, dapat ke rezeki anak sendiri. Disebabkan melandanya pandemik ini, saya rasa macam berlaku benda-benda tu baru, jadi saya rasa takut juga. Ini kebesaran Allah, jadi kita kena ubah sesuatu juga. Ubah penampilan, ubah perangai tu sikit-sikit. Bukan depan netizen lah, depan Allah Subhanahu Wa Taala. Seronok juga bila saya dapat tengok anak saya membesar depan mata tau. Daripada dia
tak tahu nak berjalan, masa tu dia masih lagi merangkak. Bukan merangkak lah. Tak boleh merangkak lagi pun masa awal-awal PKP hari tu kan. Sampaikan apa-apa yang berlaku hari semalam ataupun hari-hari sebelumnya, keseronokan tu saya tak ingat. Saya ni very short memory. So, tak ada banyak kenangan manis yang saya ingat. Kalau pahit tu, itu memang terpahat lah. Hai, macam mana tahun 2021 ni? Antara hikmah besar 2020 ni, tak apalah kita kongsi sikit benda ni private sikit lah. Isai dapat polish balik mengaji Al-Quran. Sebelum-sebelum kita rasa macam kita mengaji sekadar boleh je. Bacaan betul ke tidak pun kita tak tahu, sejauh mana tajwid itu kan. So bila kita ada masa ni, sayang lah, patut aku belajar benda ni dari dulu lagi. At least di masa sekarang ni boleh improve lain. Tapi itulah hikmah 2020. Bagi Cik Pia sendiri, ialah kita dah biasa kan. Wah, dah biasa dengan ada job yang banyak. So, sesekali kita, Allah uji kita sikit, tak ada job, ambil engkau macam tu kan. Tapi jangan membuatkan kita down. Tapi dari situ kita belajar. Kita belajar untuk how kau boleh manage kau punya duit kau. Bila gaji selalunya kita akan berhabis itu ini kan. So bila terjadinya COVID-19 ni, kita lebih, orang kata, berbelanja tu lebih pandai kita handlekan. So hikmahnya ada yang baik, bukan macam semuanya yang tak baik pasal COVID-19 ni. So dia buatkan kita jadi manusia yang bersyukur banyak-banyak lah. Bila sesuatu benda Allah Ta'ala bagi ujian tu, mesti ada sebab. Mesti ada keagraban suami isteri, macam mana, tengok perangai masing-masing. Bila ubah je hidup tiba-tiba dalam keadaan selesa, lama-lama tiba-tiba tidak selesa, macam mana kita hadapi, macam mana kita take it untuk ujian ni. Sebab bila kita tengok banyak juga perceraian berlaku, pertelingkahan berlaku, bila selalu duduk rumah, bila tengok muka masing-masing asyik nak bergaduh aja. Itu yang kita nak tengok tu, macam mana kita handle. So sekarang ni baru kita tahu mengajar hidup jadi manusia dan lebih matang. Okey, apa yang kita nampak pada tahun 2020 ni jelah mungkin bagi setengah orang dia rasa macam tahun yang paling buruk dalam hidup, tahun 2020 kan. Tapi kita fikir balik, apa yang terjadi dalam hidup kita mesti ada sebab, dan juga sesuatu yang buruk berlaku pasti ada yang baiknya. Macam untuk diri saya sendiri, alhamdulillah lah, dia menjadikan saya orang yang lebih baik, orang yang lebih menghargai masa bersama dengan keluarga. Secara peribadi, bila 2020 tiba, usia saya semakin meningkat. Saya banyak belajar arti kehidupan, saya banyak belajar arti kesusahan hidup. Sebab pada saya yakin bila dalam sebuah kehidupan, yang paling utama kita belajar dalam hidup adalah bila kita susah. Kalau kita senang, kita berjaya, kita tak akan nampak apa itu pengorbanan. Tetapi bila kita susah, baru kita nampak, oh aku pernah susah, aku pernah ni. Pengorbanan kalau kita senang tu, biasanya kita akan menikmati benda tu. Tetapi bila kita susah je, baru kita ingat Tuhan. Itu pada saya. Kita banyak rasa bonding dengan family, terutama sekali yang sebelum ni kita sibuk bekerja. Jadi bila kita perintah berkurung dekat rumah, keluar bila perlu sahaja. So dekat situ kita nampak betapa ikatan kekeluargaan tu dibina dengan lebih erat. Bila kita berada di rumah, lepas tu orang kata, tak best lah ada kat rumah, nanti mungkin gaduh. Tapi bagi saya tak ada pun masalah gaduh-gaduh tu. Cuma dalam masa yang sama, dari segi barang keperluan pun, kita menghargai barang keperluan. Sebab waktu PKP lah susahnya kita nak keluar, nak beratur panjang. Jadi kita membeli pun dengan cara sangat berhemat. Okey, apa kita perlukan, kita beli. Yang tak perlu, kita tak beli. Sebab sebelum ni kita main beli je. Kita sebagai manusia kena belajar bantu sesama kita. Kita kena jaga sesama kita. Sebab bila saya tengok, bila manusia diduga dengan perkara-perkara macam ni, semua manusia bersatu. Jadi kat sini saya rasa permusuhan itu sepatutnya tak perlu wujud di antara kita umat manusia. Ingat manusia-manusia semua, kalau kita tak boleh ubah haluan angin, tapi kita masih boleh ubah haluan kapal.
tahun 2020 sebenarnya memang banyak mengajar kita sebagai manusia untuk lebih bersyukur lagi, untuk lebih menyedari tentang betapa besarnya kuasa Allah kan. Dan dengan pandemik COVID-19 yang melanda kita semua merupakan satu bentuk ujian lah sebagai kita manusia biasa yang diberikan akal fikiran dan juga tenaga kan, bagaimana untuk meneruskan kehidupan. Jadi bagi yang macam dibuang kerja dan sebagainya, mungkin tahun ini merupakan detik hitam dalam kamus hidup kalian kan. Dan tetapi kita harus dari satu sudut yang lain, kadang-kadang ianya menguji diri kita juga bagaimana untuk lebih memajukan diri tanpa sokongan orang lain kan. Bagaimana menggunakan bakat yang ada pada diri kita yang Allah anugerahkan itu dengan tenaga yang kita ada untuk orang kata mencari sumber pendapatan yang baru begitu kan. Jadi sebenarnya antara hikmah yang kita perlu untuk belajar dan untuk terapkan sebagai norma baru dalam hidup kita ni adalah untuk belajar terus berdikari, jangan terus bersandar pada orang dan kena sentiasa realistik, juga menerima segala keadaan serta ketentuan dalam kehidupan. Itu paling penting sekali. Yang paling penting jangan putus asa, jangan terus mengalah, teruskan perjuangan selagi terdaya. Yang dah menangis, biarkan menangis. Air mata itu salah satu titik permulaan untuk kita improve dan berubah di tahun-tahun yang seterusnya. Jangan risau, bukan kita je. Ramai lagi rasa. Dan ramai-ramai ini semua berharap perubahan pada masa akan datang. Harap tahun 2021 kita akan dapat raya secara normal lah. Kita akan kembali kepada kehidupan normal kita. Walaupun memang cik dah tak normal pun. Hai, saya Tiwazi Utai Zuzenda. Hai, saya Suraya Borhan. Saya DJ Lin. Assalamualaikum, saya Fizi Ali. Saya Sharifah Syairah atau Rara. Hai, saya Cik Pia. Saya Isay nak ucapkan Terima kasih. 2020. Saya Ajak dan saya tidak sombong. Assalamualaikum.